الحمد لله القائل هو الذي بعث في الاميين رسولا منهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun sidang jumaat kaum muslimin yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian bertakwalah kamu kepada Allah bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya dan hendaklah kamu jangan mati kecuali setelah kamu menjadi orang Islam yang sempurna sempurna di segi akidah iman tauhid sempurna di segi ibadat sempurna di segi akhlak sempurna di segi cara hidup harian sempurna di setiap bahagian dia dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala sidang jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian sebelum kebangkitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diturunkan al-Quran kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia berada dalam kegelapan dan kegulitaan jahiliah dan kufur gelap gulita tak tahu jalan nak menuju kepada kebenaran tak berjumpa dengan jalan menuju ke syurga Allah tidak boleh membeza di antara al-haq dan al-batil antara tauhid dan syirik antara kebenaran dengan kejahatan maka Allah Subhanahu wa taala bangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian menurunkan al-Quranul al Karim kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kemudian perintah kepada Nabi Muhammad supaya menyampaikan Al-Quran kepada manusia. Membaca Al-Quran kepada manusia. Mengeluarkan manusia daripada kegelapan kegulitaan jahiliah, kegelapan kufur kepada cahaya Islam. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Al-Quran yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad Supaya Nabi Muhammad sebar kepada manusia seluruhnya Ia merupakan hudan Ia merupakan petunjukan dan bimbingan Sebagaimana ayat Allah subhanahu wa ta'ala yang selalu kita mendengar A'udzubillahimina syaitanir rajim Syahrul Ramadhan al-lazi unzila fihi al-Quran hudan linnas Wabayyinatim minal huda wal furqan Bulan Ramadan ialah bulan yang diturunkan padanya Al-Quran sebagai hudan sebagai petunjuk sebagai pembimbing bagi semua manusia. Tak kira manusia yang berbangsa Arab, manusia yang berbangsa Eropah, manusia yang berbangsa Melayu, manusia yang berbangsa Thai, manusia yang berbahasa Cina, asalkan dia jadi manusia maka al-Quran adalah hudan bagi mereka itu. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dan al-Quran juga merupakan bayyinat keterangan akan hudan. Dan al-Furqan, al-Quran merupakan pembeza. Oleh kerana di atas permukaan bumi ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala berpasangan lelaki perempuan putih hitam baik jahat syurga neraka islam kufur al-haq al-batil tauhid syirik sunnah bid'ah ah. dan sebagainya dengan otak yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia manusia nak guna akal dia nak membeza di antara al-haq dan al-batil sudah tentu tidak mampu Manusia tak kuasa nak menggunakan akalnya nak membezakan di antara jalan menuju ke syurga dengan jalan menuju ke neraka. Manusia tidak dapat membezakan di antara al-had dan al-batil, tauhid dan syirik, sunnah dan bidah. Maka dengan sebab itulah Al-Quran merupakan furqan. Al-Quran sahaja yang dapat membezakan di antara al-had dan al-batil dan segala-galanya sidang Jumat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Banyak ciri Al-Qur'anul Karim antaranya hudan sebagaimana kita dengar tadi. Antara ciri Al-Qur'an juga ialah furqan sebagaimana telah saya jelaskan itu tadi. Antara ciri Al-Qur'an juga ialah mauizah ataupun pelajaran. Antara ciri Al-Qur'an juga ialah rahmatan sifat banyak lagi ciri-ciri Al-Quranul Karim sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala apabila Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kemudian Rasulullah Allah Subhanahu perintah kepada Muhammad supaya menyebarkan, menyampaikan Al-Quran kepada manusia. Di antara cara Rasulullah menyampaikan Al-Quran kepada manusia Sebagaimana ayat yang telah saya bacakan dalam mukaddimah itu tadi A'udzubillahimna syaitanir Huwallazi ba'asa fil ummiyina rasulam minhum Allah telah membangkitkan dari kalangan orang-orang ummi Orang ummi, orang yang tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis Seorang rasul juga dari kalangan ummi Iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gereja Nabi Muhammad setelah dibangkit oleh Allah Subhanahu wa taala ya tulu alaihim ayati Rasulullah membaca ke atas mereka itu ke atas orang-orang yang tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis akan ayat-ayat Allah yaitu Al-Quranul Karim Rasulullah membaca Al-Quran kepada manusia bukan dalam arti kata baca untuk diperdengarkan saja baca supaya manusia dengar dan manusia faham Supaya manusia mampu melaksanakan kehidupan hariannya mengikut kehendak Al-Quranul Karim. Rasulullah baca Al-Quran kepada manusia. Tak kira manusia alim dan tak kira manusia jahil. Tak kira manusia cerdik dan tak kira manusia bodoh. Tak kira manusia kaya dan manusia miskin. Tak kira manusia yang berpengkat tinggi dan manusia yang hina. Asalkan dia manusia, Rasulullah membacakan Al-Quran kepada mereka itu kerana hudal linnas Setiap peringkat manusia Al-Quran merupakan hudan Rasulullah membaca Al-Quran kepada manusia supaya faham Kemudian yuzakihim dan Rasulullah membersihkan mereka Dan Rasulullah wa humul kita bawalah hikmah Rasulullah mengajar Al-Quran pula kepada mereka dan Al-Hikmah Sekalipun sebelum daripada itu Manusia berada dalam kesesatan yang nyata apabila Rasulullah membaca al-Quran kepada mereka itu apabila Rasulullah membersihkan diri mereka itu daripada akidah akhlak buruk kepada yang baik dan apabila Rasulullah mengajar al-Quran dan hadis kepada mereka sekalipun mereka berada dalam kesesatan yang nyata akhirnya mereka berubah jadi umat yang maju umat yang disegani umat yang berpengetahuan Sehingga pada masa itu gergasi dunia yang memerintah dunia ialah Rom dan Persia. Rom dan Persia negara gergasi dunia yang cukup maju pada masa pada masa itu. Adapun kumpulan yang maju di segi pengetahuan ada kitab ada ilmu Yahudi dan Nasara. Alil kitab kerana mereka ada Taurat dan ada Injil. Tetapi apabila Rasulullah SAW mengajar umatnya dengan Al-Quranul Karim membaca Al-Quran supaya mereka faham akhirnya orang-orang Islamlah yang lebih maju daripada umat-umat yang lain pada masa itu hasil daripada mereka mempelajari isi kandungan Al-Quran memahami isi kandungan Al-Quran dan beramal mengikut isi kandungan Al-Quran karim sidang Jumat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian dalam surah Ibrahim ayat pertama Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Ra Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minal zulumati ilan nuri bi izni rabbihim ila siratil al azizil hamid Alif Lam Ra Kitab yaitu Al-Quranul Karim Yang telah kami turunkan kepada engkau wahai Muhammad Supaya engkau menggunakan Al-Quran ini mengeluarkan manusia daripada kegelapan dan kegelitan kufur dan jahiliah kepada cahaya Islam dengan izin Tuhan kamu bi izni rabbihim dengan izin Tuhan mereka ilal azizil hamid ila siratil azizil hamid kepada jalan yang Allah yang yang kepada jalan Tuhan yang perkasa dan amat terpuji sidang jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian ayat ini jelas Sebelum daripada turunnya Al-Quran, manusia berada dalam kegelapan dan kegulitan kufur dan jahiliah. Tak ada mana-mana kuasa nak mengeluarkan manusia daripada kegelapan kufur. Tak ada mana-mana ilmu yang dapat mengeluarkan manusia daripada kegulitan jahiliah. Melainkan dengan Al-Quranul Karim sahaja. Al-Quran saja yang mampu mengeluarkan manusia daripada zuluman ila nur. Gelap kepada cirah. Sebab itulah Allah turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad usaha menggunakan Al-Quran. Mengeluarkan manusia daripada kegelapan dan kegulitaan kepada cahaya. Oleh kerana manusia ketika itu tidak berpuas hati dengan kebenaran. Kejahatan, jahiliah, kufur, syirik telah bermahraja lelo dalam daging darah umat umat manusia pada masa itu. Apabila Rasulullah membaca Al-Quran, mereka menentang. Apabila Rasulullah memperdengarkan Al-Quran, mereka mendustakan ayat Allah. Macam-macam mereka menuduh Al-Quran sebagai asatirul awalin. Rasulullah sebagai tukang sihir membaca Al-Quran. Bukan Al-Quran. Rasulullah sendiri yang mengadakan ngadakan Oleh itu, apabila turunnya Al-Quran, Rasulullah berasa, berasa gelu gesah nak menyampaikan kepada manusia. Berasa bime berasa gerung, berasa takut. Nanti-nanti akan ditentang. Akan didusta. Akan dimurka oleh orang-orang yang tidak mahu kepada kebenaran Al-Quran. Tapi Allah juga perintah sebagaimana di dalam awal surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilaika fala fi sadrika harajum min hulitun zira bihi wa dhikra lil mu'minin. Alif Lam Mim Sad. Kitab yaitu Al-Qur'anul Karim yang kami turunkan kepada engkau yang diturunkan kepada engkau wahai Muhammad jangan ada perasaan gerung jangan ada perasaan bimbang jangan ada perasaan gelugesah gesah dalam dada kamu hai Muhammad untuk menggunakan Al-Quran ini dalam memberi per peringatan kepada manusia litung zirabihi Jangan berasa takut, jangan berasa bimbel. Nak baca, nak oyak Al-Quran kepada manusia. Dan jangan berasa takut, jangan berasa bimbel, jangan berasa gerung. Nak guna Al-Quran memberi peringatan kepada orang-orang mukmin. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Apabila Rasulullah membaca Al-Quran. Apabila Rasulullah menyampaikan Al-Quran kepada manusia. Apabila para sahabat sudah paham kata Al-Quran merupakan manhat hidup manusia. Manusia nak hidup tidak boleh. Untuk menemui kebenaran yang sebenar mereka dengan Al-Quranul Karim. Manusia tidak akan berjumpa dengan al-haq kalau tidak dengan Al-Quranul Karim. Manusia tidak ada nur, tidak ada cahaya nak menemui jalan menuju ke syurga kalau tidak ada Al-Quranul Karim. Dia paham sungguh-sungguh para sahabat pada masa itu sebab itulah mereka berasa kata tidak boleh hidup kalau tidak ada Al-Quran. Sebab itulah para sahabat benar-benar bersungguh-sungguh mempelajari Al-Quranul kain supaya reti dan supaya faham. Tak cukup dengan hanya Rasulullah membaca kepada mereka. Bahkan mereka ke rumah-rumah Rasulullah. Bertanya Rasulullah, Ya Rasulullah, ayat ini maksud Allah mana Ya Allah? Ya Rasulullah, ayat ini malah mana Ya Rasulullah? Selain daripada mereka mendengar huraian dan penjelasan bacaan daripada Rasulullah, sama-sama sahabat juga pakai dak Ayat ni napa balah mano? Ayat ni pahai balah mano? Sebab gapo ke Malaysia para sahabat mempelajari isi kandungan Al-Quranul Al Karim untuk memahami isi kandungan Al-Quranul Al Karim sebab mereka faham kalau tidak ada Al-Quran tidak selamat mereka hidup. Kalau tidak ada Al-Quran, mereka tidak boleh hidup di atas jalan yang dikahanaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak ada Al-Quran, mereka tidak akan bertemu dengan Al-Haq. Kalau tidak ada Al-Quran, mereka tidak boleh bertemu dengan jalan menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia para sahabat. Kembali kepada kita. Kenapa kita tidak berasa rugi kalau tidak memahami isi kandungan Al-Quran Al-Karim? Tuasah surah lain Surah Al-Fatihah yang kita baca dalam semayang Dalam solat kita Paling kuat 17 kali sehari semalang Alhamdulillahirrahmanirrahim Alamin Apa maksudnya? Tahu Ar-Rahmanirrahim Apa maksudnya? Tahu Surah Al-Fatihah Sudah tidak mempunyai Sudah tidak memahami isi maksudnya Apatah lagi ayat-ayat lain Surah-surah lain Surah dalam Al-Baqarah, surah dalam Al-An'am, surah dalam Al-A'raf. Bagaimana kita nak hidup? Tapi kita berasa boleh duduk. Kenapa? Soalannya. Tak ada berasa gapo sejak pada dulu lagi sampai di hari ini. Tak payah satu ayat pun Al-Quranul Karim berasa kena berasa boleh duduk. Tak ada gapo dah. Semaya boleh dah. Puasa boleh dah. Wahji dua kali dah. Keluar zakat tak ada berhenti. Panak gapo lagi hasil daripada kita tidak faham hakikat hidup yang sebenar. Sebab kita tak tahu, sebab kita tidak berasa perlu kepada Al-Quran, kita tak tahu hubungan kita dengan Allah macam mana. Bagaimanakah hubungan kita dengan Allah sedangkan kita tidak mengaku Allah, Allah, Allah. Rukun iman yang pertama percaya kepada Allah, beriman dengan Allah. Tapi soalannya bagaimana kita nak beriman dengan Allah? Bagaimana hubungan kita dengan Allah? Sifat Allah yang Allah menceritakan di dalam Al-Quran, 99 ayat. Manusia tak sama ada oyaklah oh sifat Allah, dia tak kenal. Orang Yunan tak sama ada oyaklah oh melalui prasabah sifat Allah, dia tak kenal. Kerana tidak ada manusia pun yang pernah berjumpa dengan Allah SWT. Tidak oyak oh balas mana sifat Allah kalau dia tidak pernah berjumpa dengan Allah. Maka, kalau tahu sifat Allah yang sebenar, Mari dengar sifat Allah yang Allah sendiri menceritakan di dalam Al-Quranul Karim. Kalau kita tidak pahay Al-Quran, bagaimana kita nak pahay sifat Allah? Sembilan puluh, sembilan sifat yang Allah ceritakan di dalam Al-Quranul Karim. Kita tak tahu hubungan kita dengan Allah. Kewajipan kita terhadap Allah. Hak kita terhadap Allah. Hak Allah terhadap kita. Dengan sebab kita tak tahu, itulah kita berasa tak apa. Boleh hidup sedangkan dalam al-Quran menceritakan satu persatu tentang hubungan kita dengan Allah. Hubungan kita dengan malaikat. Hubungan kita dengan rasul-rasul dan Rasulullah SAW. alaihi wasallam. Di dalam al-Quran menceritakan kepada kita secara detail satu persatu bagaimanakah hubungan di antara umat Islam dengan Rasulnya Muhammad SAW. alaihi wasallam. Kita buat sudah gagap Beriman dengan Rasulullah Kasih kepada Rasulullah Bagaimana cara nak kasih kepada Rasulullah Tak tahu Karena tidak pernah mendengar Isi kandungan Al-Quranul Al Karim Bagaimana hubungan kita dengan Al-Quranul Al Karim Kita mengaku Rukun iman Ialah antaranya Al-Quran Beriman dengan Al-Quranul Al Karim Adakah cukup Sebagaimana realiti dalam masyarakat kita pada hari ini Hubungan dengan Al-Quranul Al Karim Sebenarnya umur lima tahun belajar Quran, oleh dua dat, ang oleh dua bawah ing oleh dua dape ung ang ing ung umur sepuluh tahun sembilan tahun habis suka kade naik suka besar baca suka besar habis Khotam boh khutam habis baca sebuah kitab Al Quran semula ya buat puluk buat majlis khotam dengan tukuh habis gaduh tak temu temu bila dia pula, boleh puasa kadang-kadang dia baca Al-Quran. Kena nak umum baru, kul huwa Allahu ahad. Itu tak ada dia sampai ke ke mati. kemat, sampai kemati. Adakah kita puasa sempurna? Al-Quran merupakan rukun iman kepada kita, hubungi balas itu saja. Adakah kita puasa kena dengan Al-Quran yang Tuhan kata, Al-Quran sebagai hudan kepada manusia, dengan hanya kita hubungi Al-Quran, betul itu? Adakah kita bahasa kena Al-Quran merupakan nur Kalau hubungan kita dengan Al-Quran dalam bentuk itu Tak sempurna, tak sempurna Mengakulah kata aku beriman dengan Al-Quran Beriman dengan Al-Quran Kau dah baca umur 12 khotan patut beradu teruh Tak payah satu ayat pun Bagaimana Al-Quran menjadi hudan kepada kita Bagaimana Al-Quran menjadi nur kepada kita Tidak boleh menjadi kalau kita tidak faham Sidang Jumat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian kita ada kumu hak kerja bagi cara cocok tanam cara tanam diri gali lubang balah mana nak tanam balah mana baja patak balah mana biru balah mana cara balah mana kita pergi tanam ada kumu sedap tak? tak apa aku ada kumu dah aku ada kumu Kupan dua hak kerja eh bui sendiri hak kerak seorang kasih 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 let sahakon bagi padaku kita pergi tanam kita tanah jauh kita tanah tanah tanah. Kita ada kumu kita rasa jamin dah tak apa dah. Mengerti ke dak kumu tahu? Mung baca ke dak kumu gajak bagi tak biasa baca. Mung tidak tak reti tak terjamin tanaman kita kata nak selamat. Walaupun kita ada buku kumu hak gajak bagi 10 buah 100 buah sekalipun kalau kita tidak faham tidak memberi arti kepada kita. Sidang Jumat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hasil sebab yang paling besar umat Islam di tempat kita tak se mempelajari istiqah dengan al-Quran Al bahasa cukup dah bahasa memadai dah hidup alhani untuk nak menemui Allah pada hari kiamat nanti kerana tempat kita belum datang Islam agama Hindu sampai dulu agama Buddha sampai dulu agama Brahma sampai dulu agama hantu telah menjadi realiti dalam hidup agama-agama yang sebut yang saya sebutkan itu agama dalam bentuk sekularisme. Ketika ada berada dalam ketik saja dia hidup dengan beragama. Di luar pada ketik bebas ikut dia nak gapo. Di dalam gereja saja kena menurut peraturan agama, di luar gereja bebas ikut dia you know nak gapo. Nak gereja, nak menikah kahwin, nak berekonomi, nak berpolitik, nak memerintah, nak mendidik bebas. Hasil daripada datuk nenek moyang kita berkesan dengan agama dulu. Mari menerima Islam pun berasa balas tu. Pian nak semaya je kena turut peraturan Allah. Hal lain, bebas. Nak no, apa lagi kena? Eh, boleh semaya dah. Itu hasilnya. Sebab itu, selama mana kita faham Islam dalam bentuk sekularisme, selama itulah kita tidak berhajat kepada Al-Quran. Kalau kita nak ibu berhajat kepada Al-Quran, kita mahi pahaya Islam. Islam merupakan cara hidup yang datang daripada Allah. 20 pakje kena duduk dalam Islam. Setiap tingkah laku, setiap gagui kena duduk dalam Islam. Di situlah kita berasa kata, aku nak hidup tidak boleh. Kalau tidak dengan memahami isi kandungan Al-Quran Al-Karim. Sidang Jumat yang dikasihi dan dirahmati Allah SWT. Marilah kita pahaya kata kita 24 jam kena duduk dalam Islam Marilah kita pahaya kata Setiap tingkah laku gak kita kena menurut Islam Tidak boleh kita keluar daripada Islam Walaupun neng wik Walaupun benar Allah nak keluar daripada Islam Tidak boleh Ya ayuhalladzina aman khuru fi silmi kafah orang-orang yang beriman Masukkanlah kamu ke dalam Islam pada kesemuanya Barakallahu li walakum fil quranil azim ونفعني واياكم بالآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala nabiyina wa habibina wa qaidina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Faya ibadallah Usikum wa ayya, ya bitakwa Allahi wa ta'atih La'allakum tuflihun Sidang Jumat di yang dikasihi dan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian saya berasa jamin Umat Islam berasa berat nak masuk dekat dengan Al-Quran Banyak halangan Banyak rintangan Banyak sekatan Banyak problem Kerana makhluk mula-mula paling menetai Sekali kita tunggu Al-Quran Ialah syaitan Kemudian semacik-semacik dia Yahudi dan Nasara dan lain-lain lagi orang yang tidak mahu kepada kebenaran Orang yang ter terpedaya, tertipu oleh syaitan Maka mereka ini tidak berpuas hati Kalau kita mempelajari isi kandungan Al-Quran Macam-macam dia hasut Macam-macam dia menyekat Macam-macam dia menghalang dengan iman saja kita boleh mempelajari isi kandungan Al-Quran Karim. Kita boleh melawai teruh dengan syaitan dan Yahud dan Nasara dan sebagainya. Oleh itu, Marilah saya, marilah sama-sama kita faham kita tidak selamat hidup di atas dunia ini dan akhirat kalau kita tidak hidup dengan berpandu kepada Al-Quran Karim. Kita tidak boleh menjadikan Al-Quran sebagai hudan kepada kita. Al-Quran tidak menjadi nur kepada kita. Al-Quran tidak menjadi sifat kepada kita. Al-Quran tidak menjadi mau'izah kepada kita. Al-Quran tidak menjadi nur dan cahaya kepada kita. Mereka dengan cara kita pahai isi dia sahaja baru boleh jadi. Inna Allah wa malaikatahu yusallu ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fil muslimin wal muslimat. Wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azillah syirka wal musyrikin wa damir a'da ad-din. اللهم انصر اخواننا المسلمين المستضعفين والمجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في فلسطين وفي سوريا وفي اليمن وفي بورما وفي كل مكان، اللهم ثبت ايمانهم، اللهم ثبت اقدامهم على عدوك وعدوهم، اللهم ارزقهم الشهاده، اللهم اهد قومنا فانهم لا يعلمون، اللهم اهد قومنا فانهم لا يعلمون. اللهم اهدي قومنا فانهم لا يعلمون، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم.